Hujuk isnadi Hujuk Bila bersih Alhamdulillah Kita menjawab Ya Alhamdulillah Maka kata Syekh Junaid Bagdadi Sempurna kalah oleh mu'akan dia Sempurna macam mana Bila dia bersih Alhamdulillah Kata Junaid Sempurna kan kan Junaid suruh kata Alhamdulillah Rabbil Alamin Ah Rabbil Alamin Sempurna Alhamdulillah Rabbil Alamin Katanya Apakah ada bagi yang tahu Hingga menyebut ia sedanya Apakah kedudukan Allah Kada tu kedudukan Apakah kedudukan Allah Siapa kena berserta dengan alam Serta dengan jenis alam yang alam Sebut Allah Alhamdulillah Bila sebut Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Tak ada sebut alam Ah, ha, Kata Junaid Bagri sebut Berapa segala puji bagi Allah Yang mencipta alam ini Tuhan sekalian alam Kata orang yang bersih Apa kedudukan Allah Siapa nak sertakan dengan alam Nak sertakan dengan dengan alam Kena sebut Rabbil Alamin Ah, ha, Katanya Dia tanya balik Junat Baghdadi Maka kata Syekh Junat Baghdadi Kata oleh muakkan dia Kata Alhamdulillah Rabbil Alamin Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Sebut nama Allah sebut alam Alam ini ha, Maknanya kata akan dia maka bahawasanya yang hadis itu yang baharu itu apabila menyertai ia akan menyertai ia dengan yang qadim alam ini alam itu baharu Allah Ta'ala itu qadim maka apabila disebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin segala puji bagi Allah Tuhan setiap alam apabila Allah disertai dengan alam dengan alam benda yang baharu disertai dengan Allah maka hapuslah ia hapuslah alam Alam tidak ada Tinggallah yang qadim sendirinya yang ada adalah qadim Allah. Tak apa kalau sebut alam pun binasa alam tak napa alam juga napa Allah. Walaupun disebut alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji bagi, bagi segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Sebut nama Allah sebut nama alam. Ahli hakikat tak akan napa alam. Napa Allah juga ya Allah. Kenapa? Apabila Qadim dengan baharu Apabila Allah dengan makhluk Maka nampak Allah Tak nampak makhluk Ini ahli hakikat Kita sebut Allah Nampak makhluk ke? Ah, Habis Ah, nampak dah Allah. Ah, ha, faham Allah Taala tapi kalau nampak makhluk saja, tengok je makhluk. Makhluk bagi mitih kita. Abi ha, lah tak mayang tak apa <laughs> Maknanya Bila makhluk VVT tak mayang tak apa Hilang tak apa? Sebab apa Bila bertemu makhluk Hadis dengan Qadim Jadi hilang Qadim Hilang Qadim Naik makhluk lagi Oh bagus orang tu Hajar pergi jalan Pagi piti banyak Allah oh, bagus Sampai tak mayang lah Itu berbanding Terhijab dia Maka dia kata sebut apa Sebutlah alam pun Apabila alam dengan Allah maka lenyaplah alam bermakna apa apa-apa yang ada pada alam apa-apa yang ada pada makhluk kamu kena lenyapkan makhluk dengan Allah apa-apa yang ada dengan makhluk okey baik makhluk itu kaya lenyapkan kaya dengan kuasa Allah makhluk itu kuasa lenyapkan kuasa dengan dengan, dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala Maka setiap pemberian, setiap apa-apa Lenyapkan makhluk melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ah ha, ini orang yang tidak terhijab ya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini dia panggil ahli syuhud. Ahli syuhud dia memandang kepada Allah dengan arti kata apabila Allah bersama makhluk maka terpadam makhluk. Terhijab makhluk yang ia memandang itu adalah Allah. Adapun ah, ah orang yang tidak ahli syuhud antara makhluk dengan Allah terhijab Allah tersyuhud kepada makhluk ha ni yang dua satu melihat alam dengan makhluk dengan Allah terhijab alam melihat Allah yang satu lagi antara alam dengan Allah ha terhijab Allah melihat alam dah tahu ha ni sebanyak adakah kita termasuk dalam golongan yang terhijab terhijab Allah melihat alam Orang ahli syud, orang ahli ma'rifah Dia terhijab makhluk dah. Makhluk terhijab, kenapa Allah? Siapa tahu kenapa lah sudah makhluk ni? Kenapa Allah? Ah, ha, tu yang berlaku tu tiga atau tiga belah lawat, Seribu Puluh ribu lawat tiga puluh ribu Sudah tidak takut dah Sebab apa? Sudah tenggelam dalam kuasa Allah Bukan kuasa lagi makhluk Sahabat Nabi tak ada tanya langsung no? Macam mana nak berlawan seribu Itu tiga ratus Ya betul Maknanya dia punya pasukan berkuda Oh ramah dia lagi Alat kelengkapan perang ramah dia lagi Ini yang disebut Kam min fi'atin qalilatin Ghalabat fi'atan kasiratan bi'iznillah Betapa ramai kumpulan yang sedikit Dapat mengatasi kumpulan yang besar dengan izin Allah ha, Kerana apa? Kerana apabila ada Allah dengan alam Allah dengan Qadim dengan hadis Lenyap hadis Perlihat kepada Qadim Allah Subhanahu wa ta'ala Faedah Ketahui olehmu bahawa senya jahil itu lawannya makrifat Jahil lawannya makrifat Siapa yang makrifat pada Allah hilang jahil Dan sebesar-besar jahil itu ialah jahil dalam dirinya Yang dijadikan Allah Ta'ala Inilah jahil yang paling besar Jahil yang paling besar jahil tentang dirinya dengan Allah ini yang paling besar sekali jahil inilah jahil yang ahli-ahli ahli-ahli apa, apa ni ahli-ahli hakikat dia takut jahil ni Ha? ha jahil ni kita takut jahil lain. Ha jahil lain yang kita takut. Jadi ini yang kena tahu. Jahil tidak memandang Allah itu jahil yang sebesar-besar Ha jahil yang sangat besar dia. Kata. Maka dia kata di sini ha, dijadikan Allah Taala akan mengetahui dirinya dan mengetahui akan Tuhannya jahil tentang mengenai mengetahui dirinya dan jahil dia akan mengenal Allah inilah jahil yang sebesar-besar tak kenal Allah tak kenal diri dia tak kenal diri macam mana dia kena tahu diri dia itu datang daripada mana Allah Taala datangkan dia daripada alam arwah alam ruh dan alam ruh itu alam dia mengenal Allah kemudian alam ruh itu datang dia lah didatangkan jasad untuk melihat untuk membungkus roh kita maka dibungkus roh kita dengan jasad jasad tulang daging tu tak ada apa-apa tu sebenarnya maka disuruh buat ibadat yang disuruh ibadat kita roh roh kita biar buat ibadat lalu disuruh roh kita buat ibadat tapi roh kita kotor dengan ada nafsu dengan ada nafsu, dengan ada dunia, dengan ada syahwat dan sebagainya. Kotor jadi nafsu kita. Ruh kita jadi kotor. Maka ruh kita jadi kotor, ibadat kita tak sapa dengan Tuhan. Nak sapa pada Allah kena bersih. Nabi Allah Taala nak jemput Nabi ke Sidratul Muntaha. Sebelum laku peristiwa islam Mi'raj, apa yang berlaku pada Nabi? Dibelah dada. Dibersihkan dadanya, dibelah dada. Dibersih-bersihkan sampai pada Allah. Sebab dalam keadaan bersih. Nah, ha, sebab tu yang buat kita bila buat dosa nafas kita kotor. Ha, maka dibersihkan nafas tadi, dibersihkan. Bila dibersihkan, lalu dilalui amalan zikir untuk bersihkan. Bila bersih-bersih-bersih baru tahu kita. Kita yang cahaya-cahaya selama ini terhijab sebenarnya. Kenapa tak nampak Allah itu terhijab? Nampak ke Ada sampai sebulan baru nampak Ada tiga bulan baru nampak ha? Orang buat khianat kita Sampai peniaga kita lingkup Sampai jadi miskin Back, back up Istihar dalam suara Muflis Habis kena sita habis Habis kena sita habis ya, Kenapa harta-harta kekayaan Habis pinjaman pun tak ada di, nak pinjaman Negeri pun tak ada keluar dari sayang Habis Oh Tiga bulan cerita lagi orang-orang oh, kianak aku, gini-gini Aku jadi tiga bulan Setahun cerita lagi Tiga tahun Sepuluh tahun Takdir Allah Sepuluh tahun <laughs> Sepuluh tahun baru takdir Allah um, Bapak yang itu hijau itu tak nampak Ini tak nampak Ha maknanya Jadi kena mengenal diri kita balik Ah, ha, kena diri kita balik Bersihkan balik Bersihkan balik Bersihkan balik, Bersihkan balik. Sehingga bila kita berasa sapa kita mengenal diri kita Oh kita ini perlu dibersihkan Nafsu jenis nafsu apa kita Nafsu ammarah ke nafsu lawamah Tak tahu lah takut nafsu mutmainah dah Haa maknanya Ah nafsu lawamah ni Nafsu ammarah ni Ah ha, maknanya kena tahu Biar kenal diri kita Kemudian tahu kita Kita buat ibadat kita bukan jasad nama ibadat Ruh ni nak beribadat pada Allah Ruh ni nak beribadat Sehinggalah dia bersihkan balik Kembali balik kita mengenai Allah Ta'ala Maka jahil kita Mengenai nafsu kita Mengenai diri kita Terhijab kita dengan Allah Ta'ala Inilah sebesar-besar jahil Ah ha, Sebesar-besar jahil Maka barang siapa yang mengetahui akan dirinya Apabila dia kenal dirinya Maka mengetahui akan Tuhan Dia akan kenal Allah Ta'ala Ah ha, Kenal Allah Ta'ala Maka barang siapa mengenal akan Tuhannya Maka bila dia mengenal Allah Maka diserahkannya kepada segala pekerjaan ini kepada Tuhan Dia serah pada kerjaan kepada Tuhan ha, Ini dia tawakal kepada Allah Apabila dia benar-benar makrifat kepada Allah Itu sebab itu kita ibadat Ibadat-ibadat Tapi penyucian hati kena ada ha, Amalan zikir itu kena ada sebagai penyucian hati Ibadat-ibadat Yang kata ibadat kita tinggal tidak Zikir itu untuk dalaman Zikir itu untuk dalaman penyucian hati Ibadat pem pembekian pem ibadat itu zahir Luar dalam nak comel kau Enjin boleh dah Tapi kalau kereta bertapung sini banyak sangat Kemek sini ini, ini, Kotor kan dah sedap Jadi kereta tu nak comel kau ke. Luar kena basuh sama Kena polis Kena sembuh Biar ketuk bodi kau sembuh comel-comel Biar tak ada karat Lepas tu sembuh pula warna kuning Mananya Ah ha, Contoh dia Jadi dalam keadaan macam tu Comelkan kan luar tapi tak mampu, tak mampu mana kita kuning Bang pekek mu Kau tak ada, tak ada Kau pekek mu, kerja apa pekek Eh, tengah jalan, tak Mampu buluk dengan jalan Tolong buluk, mampu dengan jalan Ha, beki buluk Dah comel juga, enjin dah comel Tambuh juga, body comel tak Maka kena beki buluk enjin Biar enjin comel Biar enjin comel, body comel Kau sedap jalan jadi kalau enjin comel juga Enjin comel Tapi kalau body tak comel mana kerok kau? Ah. Ha. Kereta ke benda ni? Eh. Macam tu Jadi orang, orang tengok pun dah sedap Dia pun rasa dah sedap Kerok sama ha, mana, Mananya Dengan berlumpur lah ah, Kalau tapu-tapu Kalau nak kemek-kemek Calon-calon macam-macam Kan dah sedap juga Jadi nak comel luar Eh jangan comel luar saja Biar kena comel dalam juga Dah comel dalam Jadi comel dalam Biar hati tu bersih Hati tu bersih kepada Allah Ta'ala Maka apabila orang yang sudah sampai makrifat Siapa yang mengetahui akan Tuhan Dia kenal Allah Maka diserahkannya kepada pekerjaannya Pekerjaan ah ha, Pekerjaan kepada Tuhan yang diserah kepada Allah Dalam barang siapa yang menyerah pekerjaannya kepadanya Nas sejahtera ia Dan beruntung dia Kalau dia benar-benar serah kepada Allah Ini banyak benda Ah ha, Seperti orang yang duduk dalam makam dia Kalau dia makam tajurid Duduk cari tajwid Kalau dia mata asbab Dia macam asbab Ini kita dah Ada kaitan dengan Matan dahulu Orang asbab Kena bekerja Orang asbab Dia kena bekerja Kalau dia tak bekerja Tak datang, datang hati pada dia Dia kena bekerja ha, Bila dia bekerja Tenang hati dia Boleh beribadat Ah ha, Tenang dia Bulan-bulan tak payah fikir Ada Kena bayar ada Tapi ada binti, ya? Susah dia jadi dia nak semayang pun senang Tak ada mikir ah, Bulan ni nak bayar ni Tak ada, tak ada. Dia boleh buat ibadat ah, ha, Ini orang macam ni kena kerja Dia sih kena kerja Supaya tenang hatinya ah, ha, Ini dia makan tajri eh, Makan asbab Makan tajri tak kerja apa Piti turun dari langit Duduk saja sapa piti Duduk saja sapa piti Itu makan tajri Seperti orang yang sudah tidak bekerja Dia datang rumah dia tak pulang kan? tak ada pasal Allah Orang macam ni kena tumpu ibadat Jangan lagi tumpu kerja sebab Allah Ta'ala dudukkan makam dia di situ Dia kena serah pada Allah Allah Ta'ala duduk diamkan dia di situ Duduk di situ Ha, Faizal susah hati dia Faizal jadi fikiran dia banyak Oh gini ni Habis hilang ibadat kepada Allah Ha, Hilang ibadat kepada Allah Mana afdal makan tajirit dengan makan asbab Makan tajirit lebih afdal Kalau Allah Ta'ala tetapkan kamu macam mana? ha, Jadi dah macam tu Tiada bulan dah dapat dah 50 Tiada bulan Sama ada pension Sama ada Dia panggil ni Rumah sewa Tiada bulan duduk saja goyang kaki Siap kali ke rumah je, goyang mau kaki <laughs> Gedi ya <je>, kaki <laughs> Maknanya ah, Ni memang akhir bulan ni kalau nampak gedi kaki ah, Memang dia dua-dua saja Tapi piti siapa? Saya jumpa seorang hamba Allah Dia tak bekerja, tapi gedi maka hamba Main mana piti rupa apa yang saya ingat <laughs> Pernah ni, gedi maka ah, piti Dia kata Allah Ta'ala beri rezeki pada dia Ayah dia kaya Bila ayah dia kaya Ayah dia meninggal Dia banyak bahagian dia Rumah sewa saja tu Kutipan bulanan ribuan Ribu aha mananya Jadi bila dah ribuan Orang dia pergi kerja Dia boleh tumpu ke ibadat tau Ha, tumpu ke ibadat Jadi dia tak tahu Pergi Mekah Pergi Mekah Orang kerja haji Orang kenapa orang umrah Haji tu tu Kerja haji tau atau boleh pergi belajar dah Haa Kalau dia tamu Fiti banyak dah Dia mari pula Oh fiti wawak Haa okay, Allah Ta'ala dah duduk dah tempat situ Serah diri pada Allah Dah tenang dah ibadat Takutnya jadi tak Tak tenang dalam beribadat pada Allah Maka duduk di tempat yang Allah Ta'ala Dudukkan kamu di situ Haa Jangan pergi kat lain Serah diri kepada Allah Ta'ala Haa Begitulah juga Kalau buat zikir ke Buat apa-apa Jangan tak kejur Kejur ke majizu Kejo ke kasya Kejo ke karamah Haa Itu dah lah dah leh amal ibadat Dapat dapat tak dapat Sudah kita nak cari tawhid Kedua Allah Haa Tambuh cari kelebihan apa-apa tambuh Haa Maka siapa yang serah diri pada Allah Dia beruntung Barang siapa kasih ia akan menzahirkan sesuatu Di dalam segala hal yang lain Daripada yang telah menzahirkan Allah Ta'ala Kan dia di dalamnya Sesiapa yang nak zahir Sesuatu yang telah Allah Ta'ala duduk dia di dalamnya Allah Taala dia duduk dia makam ni. Dia nak cari makam lain. Dia nak cari makam lain. Allah Taala duduk dah dia dalam keadaan kedudukan dia macam oh nak cari kedudukan lain. Ah ha, dia sudah boleh tenang dalam ibadat. Eh nak cari lain lagi tambah tenang dalam ibadat dia. Ah ha, maka ada yang demikian itu menunjukkan atas kesudahan jahil. Menunjukkan dia memang sangat-sangat jahil dengan Allah. Ah ha, tapi juga lah. Ha, saya kalau bertemu Ter, terbuka luar penegak Abu Ramboh rupa ni pada ha. mah rasa dah kau kawasan Medina ni Ramboh Ramboh dah tak, maknanya takut tu lah takut takut rosak ibadat kita Ah ha, kalau tak rosak tak apa insyaallah ustaz ni macam Abdul Rahman Ibnu Au <laughs> ha. <laughs> kalau berniaga pun macam Abdul Rahman Ibnu Au ha maknanya kalau betul gitu tak apa takut tak jadi gitu Ah. Ha. Maka kita kena serah ya. Allah Taala kalau dudukkan kita di sini, di sinilah kita. Allah Taala duduk di sana lah kita. Ah ha, mengikut apa yang Allah Taala letakkan. Sebab apa? Allah Taala ada. Bila Allah Taala ada serah pada yang ada, yang mengatur kita. Jangan serah yang tiada yang mengatur kita. Yang tiada yang mengatur kita makhluk. Makhluk tu tak ada. Oh dia atur kita. Ada Allah Taala itu ada. Dan terdindinglah nya kerana bahawasanya maka terdindinglah dia kalau Allah Taala meletakkan dia satu tempat satu yang lain daripada Allah kalau dia benar-benar tahu Benar-benar dia terbuka mata hati dia betul-betul terbenar Terbuka Dia akan reda dengan apa yang Allah Ta'ala tetapkan oleh di dia Dan dia tahu semuanya daripada kudat iradat Allah Ta'ala Dia tidak mau pilih Kecuali pilihan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ini orang yang benar-benar tahu Allah Ta'ala ini benar-benar wujud Dan dia ni terbuka mata hatinya Kerana bahawasanya Orang yang tahu itu Putuslah iradatnya Bila dia tahu Aa, ha, ataupun sudah terbuka mata hatinya kepada Allah putuslah kehendaknya ya kata kehendak adalah -ada kehendak dia kecuali kehendak Allah batu wali-wali Allah dia tidak berjalan kecuali petunjuk Allah kalau nabi wahyu ah ha, maknanya sahabat nabi gini-gini minta wahyu tak turun sampai turun wahyu wali-wali Allah ni dia panggil waridat benda-benda yang datang ilham di dalam hati tu dia serah kepada Allah Ah uh, kehendak dia tak ada. Yang ada kehendak Allah. Ah ha, dia serah pada Allah. Dan gugurlah ikhtiarnya, pilihannya, gugurlah pilihannya serta Tuhannya serta uh, bersama dengan Allah. Dia tak dia Allah Taala ah uh, dia tak bila Allah Taala tokkan satu dia nak yang lain tidak. Dia serah apa yang Allah Taala beri. Dan kerana inilah mengisyaratkan mu'alif Dan kerana inilah sebagaimana yang dikatakan oleh pengarang kitab kita ni Dalam matan yang akan datang jadi kesimpulan akhir Yang pertama Kita jangan terhijablah dengan Allah ha, Dan kita tidak boleh terhijab dengan Allah Kerana kena faham Allah Ta'ala itu lebih zahir pada sesuatu yang lain Yang kedua Kita kena faham Allah Ta'ala lah yang menzahirkan Menzahirkan segala sesuatu yang ada Yang ketiga Tidak patut ada sesuatu yang bersama dengan Allah Sedangkan Allah Ta'ala itu wujud Wujud Allah Ta'ala tidak ada Adam dahulunya Wujud Allah pada azali Dan kita kena faham bahawa wujud makhluk itulah wujud dengan sebab diwujudkan oleh Allah Dan kena faham lagi yang wujud makhluk itu sebenarnya tidak wujud Yang wujud makhluk itu tidak wujud Yang wujud sebenarnya wujud Allah Kenapa yang tidak wujud itu kita terdining dengan wujudnya Allah Yang tidak wujud belaka ha, Yang wujud sebenarnya sebenar adalah Allah Ta'ala dan kita kena faham kenapa kita boleh terdinding dengan Allah Kerana Allah Ta'ala itu sangat hampir dengan kita Yang hampir kita tidak nampak Yang tidak ada itu kita nampak Yang jauh dengan kita, kita nampak Maka tidak patut kamu terhijab dengan Allah sedangkan Allah Ta'ala itu sangat-sangat hampir dengan kamu Sangat hampir Dan sesungguhnya kamu tahulah Kalaulah kamu tak, ah, kalaulah Haa... Ah, Maknanya Kamu fikir bahawa yang mewujudkan semuanya adalah datang daripada Allah. Ha, yang mewujudkan semuanya datang daripada Allah. Kalau Allah Taala, kalau kamu gambar Allah Taala tak wujud, maka kamu sendiri pun tak wujud. Kalau kamu gambar dan hati Allah Taala tak wujud, maka kamu sendiri pun tak wujud. Kenapa? Kerana wujud kamu tu datang daripada Allah. Orang kafir dia tak nampak Allah Taala wujud. Ha, Allah Taala wujud je, dia tak nampak. Maka kita orang yang beriman jangan nampak macam Allah. Ah maknanya kalau kamu kata kalau kamu kata rezeki ni makhluk yang beri Sampai lupa pada Allah kamu kena ingat makhluk ni tak wujud kalau tak ada Allah kalau kamu fikir Allah Taala tak wujud mustahil Allah Taala tidak wujud yang wujud itu adalah Allah Taala Agar bagaimana benda yang tidak wujud makhluk ni boleh wujud bersama Allah Allah Taala lah yang mewujudkan segala sesuatu dan kita ini hadis baru Allah Taala tu qadim kidam Ah, ha, tidak maka tidak munasabah makhluk bersama dengan Allah. Dalam wujud Allah tu ada wujud makhluk tidak munasabah. Maka ahli-ahli hakikat mengatakan bahawa tidak ada yang wujud kecuali yang wujud hanya Allah Taala. Okey, bila kita faham Allah Taala wujud, maka bila kita faham Allah Taala wujud, ah ha, kita serah diri kepada Allah. Ah ha, dan sejahil-jahil manusia adalah dia ingin terhijab dengan Allah dengan tidak nampak wujudnya Allah subhanahu wa taala maka jangan terhijab kita dengan sesuatu yang ada di hadapan mata kita kecuali hanyalah datang daripada Allah subhanahu wa taala wallahu a'lam بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم, ما اللهم علمنا ما جهلنا اللهم ارزقنا علما نافعا وارزقنا فهما طيبا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد.